Salam sejahtera kepada semua, kepada para hadirin. Nama saya ialah Dr. Lee. Dan sila tengok sini, ini WhatsApp saya 019 7878 299. Sila WhatsApp saya sekarang jikalau ingin membeli buku daripada saya. Selama ini saya hanya mengajar seperti video-video yang lepas. Saya pernah menceritakan sedikit tentang diri saya. Dan sepanjang masa saya mengajar, saya kerap membeli buku rujukan, buku latihan, dan lain-lain di kedai buku. Jadi setiap kali ada buku baru datang sampai tauke kedai selalu telefon saya. Dia beritahu saya buku sudah sampai. Inginkah cikgu tengok-tengok sama ada sesuai untuk membeli. Setiap kali saya pergi ke kedai buku, setiap kali saya tengok, jarang sekali boleh lihat buku yang lengkap dengan berjenis-jenis grammar. Buku grammar jarang sekali. Kalau ada pun penjelasan lebih daripada latihan. Jadi saya tengok, kita hanya buat penjelasan, kita jelas. Oh, dia cakap faham. Apabila dia tulis, nah, kesalahan keluar. Ini salah, sini salah, itu salah, ini salah. Jadi atas sebab itulah yang paling penting saya tulis buku sendiri. Memang ada juga subscriber yang meminta saya, cikgu ada tulis buku kah? Dokter ada tulis buku kah? Kalau ada, saya ingin membeli. Ada juga. So atas dua sebab inilah saya menulis buku saya sendiri. Sewaktu saya mengajar, saya boleh begini sahaja. Saya terus keluar satu ayat suruh pelajar mencabar pelajar. Apakah jawapan? Pelajar bagi jawapan, betul atau tidak, saya cerita dalam kelas, saya terangkan. Lepas itu saya kosong. Saya tidak pernah fikir simpan untuk kebaikan orang lain. Sebab itu sekarang saya ada buku sendiri. Penerangan memang ada, tetapi latihan banyak sedikit. Supaya pelajar lebih banyak kamu buat, lebih pandai kamu menjadi. Oke, jadi kalau ingin membeli buku saya, sila WhatsApp saya sekarang juga. Oke. Buku saya ada 1384 soalan dan lengkap dengan penerangan dan jawaban. Buku ini khususnya untuk pelajar yang ingin belajar sendiri. Tetapi kadang-kadang waktu kita belajar sendiri, kita juga menemui masalah, menghadapi masalah. Sebab itu, selepas buku saya diedarkan, dihantar ke rumah masing-masing kepada sesiapa yang membeli buku saya, maka saya akan buat naik video mengikut buku saya. Setiap bab saya akan buat penerangan, kemudian saya akan membincangkan jawapan dengan kamu di YouTube channel saya. Jadi jikalau kamu sudah buat, maka bolehlah menonton satu kali lagi supaya lebih memahami dan ketahui mengapa kamu salah atau mengapa kamu betul tetapi tidak berapa tentu. Oke, baik. Sekarang bab 130, lesson 130. Ini juga ketiga-tiga itu ditanya oleh subscriber. Saya setakat menjawab. Dia tanya saya, yesterday night, today morning, this day, this night. Bolehkah saya gunakan? Lebih daripada seorang subscriber bertanya saya. Dan saya sendiri, pengalaman saya pernah sangat duka cita juga. Saya pernah dengar orang dewasa atau pelajar atasan, yang atasan maksudnya senior classes students, mereka gunakan yesterday night, dia gunakan today morning, dia gunakan this day, this night. Saya pernah mendengar dan saya pernah melihat penulisan pelajar dan dewasa menggunakan ini.
Dan saya ingin memberitahu kamu, salah. Salah. Bahasa Inggris, dia dalam sehari, masa yang tertentu ada perkataan sendiri. Seperti makanan, sarapan, tengah hari, malam, dia semua dia ada perkataan tertentu. Dan kita mesti ikut peraturannya. Dan saya cadangkan kepada para guru yang duduk di hadapan YouTube channel saya dan pelajar-pelajar sekalian, terutama kepada guru, sila terangkan kepada para pelajar supaya mereka tidak buat salah. Kerana apabila mereka sampai ke universiti, mereka masih keliru, mereka bekerja, mereka tidak pandai menggunakan English yang dengan lancar, menggunakan bahasa Inggris dengan baik, bertutur dengan confident, maka kasihan mereka juga. Dan inilah kepentingan kita sebagai guru. Ingat, jangan sekalipun menggunakan yesterday night untuk malam semalam. Jangan gunakan today morning untuk bermaksud pagi ini atau pagi hari ini. Jangan sekalipun cakap this night untuk bermaksud malam ini. Ini this night, malam jadi this night. Tak boleh. Salah. Dan jangan sekalipun cakap this day untuk bermaksud hari ini. Salah. Okey. Jadi jawapan yang betul. Kalau yesterday, pagi kemarin, yesterday morning. Tengah hari kemarin, yesterday afternoon. Bagi saya, afternoon sebelum pukul 4. Sebelum pukul 4, saya masih gunakan afternoon. Selepas itu saya gunakan evening. Petang kemarin, last evening atau last evening. Malam semalam, last night. Okay, bukan yesterday night. Okay. Kalau hari ini, pagi hari ini, this morning, tengah hari, this afternoon, hari ini sepanjang hari, today, petang ini, this evening, atau this evening, malam ini, tonight, bukan this night. Oke, baiklah. Ini saya kembangkan dari sini supaya kamu lebih memahami. Oke? Kalau saya gunakan yesterday morning, yesterday afternoon, last evening, dan last night. Sini kata kerjanya the verb, terus gunakan masa lalu. Hanya satu jawaban. Hanya satu keadaan, masa lalu, past tense. Dan di sini saya ingin beritahu, ada seorang subscriber, dia beritahu saya begini. Masa dia belajar di sekolah, jadi mungkin dia sudah, sekarang mungkin dia sudah bekerja. Jadi dia cakap di sekolah, sebagai langkah selamat, asal masa lalu itu saya tambah ed saja, boleh tak doktor? Dia tanya saya. Saya cakap tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? English bukan semua masa lalu tambah ed. Ya, talk, bercakap tambah ed. Menonton, contohnya menonton video saya, watched tambah ed kalau masa lalu. Ini mencuci, membasuh tambah ed. Tetapi ada banyak perkataan yang tidak boleh tambah ed. Contoh, makan, eat, masa lalu ate. Takkan kita cakap eaten. Drink, minum, masa lalu drank. Kita tidak cakap drinker. Come menjadi came. Kita tidak cakap come kemudian comet tambah ed, tidak. Jadi bukan semua. Saya setakat menjawab subscriber. Dan tengok sini, asal dia sudah lalu, kata kerja, gunakan masa lalu. Di sini saya gunakan was sebab lebih senang kita memahami. Sebab pada pendapat
Orang tambah id, ada id biasanya masa lalu. Senang sedikit untuk kamu memahami. Di sini, para guru dan para pelajar sila tengok ini. Ini penting. Kalau kita cakap saya bahagikan kepada dua dalam pertuturan in speaking. Kalau saya cakap this morning, tambah id atau past tense, pagi ini apa berlaku. Dalam penulisan sama juga. Kalau this morning sudah lalu. Tetapi this afternoon, this evening, ataupun today dia istimewa sebab di sini today saya tidak sebut. Lain hari baru saya sebut. Kalau tidak kamu akan keliru. So ingat this morning lalu. Kalau lalu kata kerja mesti ada past tense atau tambah id lah contoh. Tapi kalau this afternoon tengah hari ini, this evening petang ini ada dua kemungkinan. Katakan kamu pagi bercakap, petang ini this afternoon kamu mesti guna will wash, akan membasuh. Sebab apa? Kamu cakap pada waktu pagi, tapi perkara itu akan berlaku pada tengah hari. Maka kamu mesti guna future tense, masa akan datang, will wash. Tetapi kalau kamu malam atau petang bercakap, saya membasuh pakaian, maka wash mesti tanpa id. Mengapa? Perkara itu sudah lalu, sudah lepas. Sama dengan tonight. Biasanya tonight kita gunakan masa akan datang. Sebab malam ialah waktu masa yang paling terakhir. Sebab itu tonight biasanya kita gunakan will wash, akan membasuh, masa akan datang. Hanya ini kamu jaga sedikit. Kalau petang dan tengah hari ada dua kemungkinan. Untuk penulisan saya cadangkan gunakan masa lalu. Contohnya kita tulis karangan jenis cerita, maka serentak gunakan masa lalu. Itu sahaja. Lagi senang. Oke, jadi setakat ini sahaja. Saya harap kamu suka akan video saya dan telah mempelajari bahawa ketiga-tiga, keempat-empat itu tak boleh guna. Kalau guna itu sama. Oke? So kalau kamu suka akan video saya, sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.